Seekers Horror Movie. Yes, hari yang mana kalau korang tengok studio ni tengah sangat gelap. Gelap. Dan hari ni jangan lupa baca ayat kursi. Hot favorite kita bertajuk Duduk Diam-Diam. Salam sejahtera. Kembali lagi bersama dengan kami dalam Hot FM React yang penuh Nusantara. Misteri-misteri. So, sekarang ni bersama dengan Ayu dan Rina. Tak Rina, bukan macam tu. Jangan biarkan hidup anda digelentong. Ada tu. Dia tak payah mengeluh. Oh, tak payah. Pada cakap tu jangan mengeluh sangat tengah-tengah. Oh, okey. Jom diam. Kita mulakan sekarang. Ayu jangan gerak tau. Aku dah tengok dah cerita ni. Nama hantu ni Diana. Serius-serius tak tipu. Rina, kata jangan gerak eh. Okey, sorry. Okay, so kena react macam mana ni? Dia macam ni. Dia jangan react langsung. Oh. Okay, faham, noted. Lulus hujan ke dalam. Tutup mata tadi? Ha? Oh, okay. Aku baru masuk abu. Okay, faham. Diam Maria. Dia jadi hantu eh. Tak boleh diam. Eh, biasanya. Lawak tu. Dia tak istirahat malam ni. Nanti tengok kita boring, kita tak cakap. Tak juga. Bah! Kosong! Tak baik ke tu? Eh, cerita apa ni? Nak letak dalam list, nak tengok. Eh, jap. Macam pernah tengoklah cerita ni. Oh, dah habis dah. Okay, okay. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aku kaya baseball main dalam rumah. Next. Senang nak gonteng kali ni. Dia cerita Indonesia. Tahu tak kat lencongan ke kiri tu kita kena slow? Guna gear rendah. Tapi dia tengah takut ni. Oh, okay. Susah tak berlaku cerita hantu. Ya, you pernah berlaku cerita hantu? Kena tapi cerita romantik. Macam tu? Ya. Ayu boleh lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, la ilaha illallah, wala ikut you, la ta'udhu, sinatu, wala na'um. Tak, dia naik atas lagi baru naik bar. Maksudnya kalau scene macam dia. Maksudnya kalau scene macam ni, diorang kena cut macam tu. Dia main yang kamera je lah. Lah, borak! Borak eh, tak takut. Tapi cerita weh, ni seram. Cerita ni seram weh. Serius tak tipu. Cerita ni seram. I takut tengok sebab I tak suka clown. Dia makan budak weh. It besar. Tengok, itu. Budak-budak ni dah besar. Ya, sekarang. Kau pencet ni. Dia kadung dengan hari ini. Ultraman ke Elise?
Ee takutnya. Dah macam kita je reaction dia. Ni E2, E2. Eh bukanlah. Ni bukan E2. Toy Story. Buzz Lightyear. Ada. Bukan! Cerita apa ni? Clown tu. I see you. I know what you did last summer. I know what you did last raya. Itu cerita Melayu tu kan? Cerita macam hantu McDonald's je. Okay. Oh my god. Insidious. Okay. Yang ni tak kisahlah berapa banyak kali pun tengok tetap takut. Ni Insidious eh? Insidious. Ke Valak, Valak. Eh tak, ni bilik lain. Ni bilik ni lelaki lukis tu. Haa, ni lelaki lukis. Dia dapat lukis. Tapi dia pergi suara ribu. Takut kalau kan itu. Takut. Mesti dia ni orang selalu berlaku cerita hantu kan? Taklah, ni bukan cerita Insidious. Ni cerita Valak. Ni cerita Valak sendiri. Ya? Husband dia. Sebenarnya husband dia. Full je cerita ni. Bestlah. Husband dia yang balik tu sebenarnya bukan husband dia. Husband dia stuck kat dalam mimpi. Okay, habis sudah guys. Oi, dah habis. Kita dah dibenarkan untuk bergerak. Ya, macam. Seram ke tak? Tak. Tak. Mungkin. I rasa mungkin sebab kita ada bertiga kan. Kalau ataupun kita dah tengok. Ya, betul. Conclusion dia seram. Tapi tak mengejutkan sebab kita dah tengok cerita tu. And ada a few cerita yang macam kita tak tengok. So, kita orang macam Nak minta title pun nak tengok. Sebab kita tengok. Tapi saya rasa kalau ada Imran kat sini mesti dia takut. Kalau Imran ada mesti shock sikit. Mesti dia terkencing. Ada FM React yang seterusnya. Mungkin korang boleh cadangkan. Boleh komen. Subscribe. Yang cadang tu jangan cadang repeat-repeat lah. Subscribe. Subscribe. Lepas tu boleh share kat kawan-kawan korang yang lain. Supaya subscribe Hot TV. Sebab ada macam-macam content yang kita akan sajikan untuk anda. Yang viral lah. Benda-benda viral. Dia merangkukkan. Dan kita juga ada banyak lah kan. Kita lah buat karaoke. Hashtag. Jangan percaya setan-setan ni. Roger. Last tadi tu just nak confirm. Sinister ke Valak? Valak. No. Denan bukan. Denan yang dekat Padery tu. Valak betul lah. Valak. Ada? Okay guys. Ada. Kita akan ada episod yang lain.